Assalamualaikum. Selamat pagi. Okey, hari ni kita main repeat lagi pot. Pakai bawah cuci ni ya. Okey, kemarin dengar kata ipo kasok sekan lah. Ini kita pun tak tahan lah. Okey, mudah-mudahan lah. Kata stay-stay padu lah ni. Okay, hari ni mula kita akan cuba guna sofrog. Sofrog. Kalau dia tak mau kita pakai umpan hidup ni. Okay, ikan pertama saya rempit lah. Tak tu lah. Okay. Megatron. Yes. Alhamdulillah. Lucu. Ya, saya sekilo kan, sekilo 1-2 macam tu lah. Okey, permulaan yang baik.
Okey. Baiklah. Okey, yang dua. Ini say cie ya. Seh, rempit. Memang rancak lah. Terbaik. Dek saiz lagi saiz. Alhamdulillah. Okay lah. Mesti berkurang dalam 1 kilo kot. 1 kilo 100, 1 kilo 200. Lucut lah. Oh. Menang kentok lah. Sosak ni boleh cengi kak. Ada empat orang, lima. Ini en.
ada lagi. Habis.